Itulah. Kan? Ini cawe lagi sakit lagi. Dapat dah request eh? Ha? Oh yang dah jadi? Dah lah tadi. Dah lah tadi. Goyang dong gigi boleh. Muhammad Zahirin. Macam mana begitu? Nanti orang ketara. Muhammad Zahirin. Dah macam-macam eh? Okay. Nama dia Muhammad Zahirin. Oh. Muhammad Zahirin. Oh, okay. Yang ni Awi kan? Orang panggil dia Ayi. Adik-beradik kan? Adik-beradik. Ha? Baru tahu adik-beradik rupanya. Okay, okay, okay. Okay, okay. Oh, janganlah gaduh, tadi dia orang biasa gaduh. Kan? Okey, kita teruskan lagi dengan lagu Bara Bere. Sing ya bang. Sing main. Eh, sing main. Ya. Ah, jangan. Ah, pergi ya. Thank you.